jadi orang ni orang orang Islam dengan orang Kristian ni British dan jadi kita lawan orang ni. Jadi masa tu semangat nasionalisme sangat kuat. Tapi apabila British dapat menang balik perang tu, kan? British dapat menang balik perang tu, maka orang Rohingya mengharapkan masa tu Arakan ni akan diserahkan kepada dia. Atas sebab jasa-jasa yang dia telah ditunjukkkanlah masa perang dengan Burma ni mengalahkan Jepun dan sebagainya. Tetapi seperti mana kita tahu macam mana British khianat kepada Sultan Kedah macam itulah juga, dia khianat kepada orang Rohingya dia tak bagi Arakan ni kepada orang Rohingya walaupun aa, dia tahu tempat tu memang orang Rohingya duduk semua ma ma makanya dia dia masukkan juga Arakan ni sebagai Union of Burma masa tu jadi Arakan ni suka tak suka dia jadi macam Selatan Thai terpaksa juga masuk dalam negara Siam ha, jadi Arakan ni terpaksa jadi satu wilayah yang duduk bernaung di bawah Kesatuan Myanmar Dan masa itu juga Dia telah jadikan negara India Dan Pakistan Ada Pakistan Timur dan Pakistan Barat Masa itu Bangladesh tak ada lagi Dia ada Pakistan Timur dan Pakistan Barat Bangladesh hanya wujud pada tahun 19 Katak-katakan saya okay. 60-an Jadi tuduhan yang mengatakan Bahawa orang Rohingya ni Bukan etnik Bukan orang asal Myanmar ni tak tepat Tak betul dan nah, ini memang satu manipulasi untuk menafikan hak dia. Di di Myanmar ada 135 kaum, 135 etnik. Malangnya satu uh, uh, Rohingya tidak dikira sebagai salah satu daripada kaum ni. Tapi ini berlaku baru, bukan zaman ketika mereka merdeka dulu. Okey, ketika mula-mula merdeka, okey, ketika kalau kita kenal uh, Aung San Suci sekarang ni yang yang uh, yang jadi apa kita panggil penerima anugerah Nobel yang perempuan tu Aung San Suu Kyi tu ayah dia General Aung San General Aung San ni ialah antara tokoh yang orang kata pemimpin negara masa tu semasa dia melakukan lawatan eh lawatan eh, penyatuan eh dia nak menyatukan bangsa-bangsa ni ketika dia sampai di Akiap Akiap ni ataupun nama sekarang dia Situe ni dia berjanji dan dia beritahu komuniti orang Rohingya bahawa dia kata pada tahun 1946 bahawa orang Rohingya ini akan mendapat hak kerakyatan dan diterima sebagai uh, warga negara negara Myanmar yang nak ditubuhkan so dia berjanji kepada mereka dan kemudian uh, bekas Perdana Menteri Burma yang, yang, yang pertama nama dia UNO UNO pun menyebut dalam satu ucapan radio dalam radio Rangoon macam kita dalam radio RTM tu dia bagi tahu bahawa bangsa Rohingya ni wujud dan dia ialah etnik kita dia orang kita walaupun dia berbeza dari segi agama dan warna kulit dan sebagainya. Kemudiannya menteri pertahanan Burma yang juga perdana menteri zaman Unu Unu ni dia jadi perdana menteri dua kali. Tapi kali pertama lepas tu dia kalah lepas tu dia menang balik. Jadi yang kedua ni menteri pertahanan yang juga menteri perdana menteri U Ba Swe ni dalam sebuah perhimpunan orang ramai di Butidong dan Mondo dia bagi tahu juga orang Rohingya ni adalah setaraf dia kata dalam segala segi. Seperti bangsa minoriti lain Shan, Chin, Kachin, Kayin, Kayah, Mun Sama saja dia kata Mereka dah tinggal lama dekat negara Myanmar ni Maka kita kena akui orang ni wujud dan kita kena Hormat perbezaan agama yang orang anuti tu Maknanya pemimpin-pemimpin Ketika kemerdekaan Myanmar Mengakui orang Rohingya ni sebagai warga negara Okey, kemudian bila UNO ni jadi menteri sekali lagi menjadi Perdana Menteri pun diumumkan juga dia maklumkan juga kepada rakyat bersedia untuk terima orang Rohingya sebagai warga negara dan banyak lagi bukti-bukti lain contoh dia ada wujud persatuan Rohingya di Universiti Rangoon di Universiti Rangoon ada persatuan persatuan pelajar Rohingya yang ditubuhkan dan juga yang ini gambar satu majalah tentera kita kena ingat di di Burma ni tentera di, di di Myanmar ni tentera dia kuat. Tentera dia kuat, tentera dia macam Indonesia menguasai pentadbiran dan sebagainya. Jadi dalam majalah yang diterbitkan oleh tentera ni pun mengakui bahawa bangsa Rohingya ni wujud. Dan kita kena belajar menghormati dan belajar mengenali bangsa ni macam kita kenal bangsa-bangsa lainlah dalam Malaysia. Kita kena kenal orang Bidayuh, orang Kadazan, orang Murut, macam itulah. Okay, jadi ada banyak bukti tentang kewujudan Rohingya ni, malah kewujudan tu bawa kepada kurun ke-15 ke-14 jadi pada hari ini apabila dia kata Rohingya tu tak wujud, itu adalah satu penafian lah, penafian penipuan yang yang sangat aa, tidak beretika dan tidak bermoral jadi yang saya nak cerita kepada tuan-tuan bahawa Rohingya memang asal dia di situ dan dia bukan orang Bengali aa, walaupun dia darah tu macam tu lah, darah kawasan tu memang darah kalau ikut DNA dia memang orang Bengali lah Uh, penduduk di situ semua tapi dari segi hak hakiki dia tu dia adalah orang bangsa rohingya dan negara Bangladesh tu tak wujud lagi ketika orang rohingya dah duduk kat situ jadi soal uh, orang menggali dan sebagainya tu tak timbul eh okey apa yang berlaku sekarang ni ialah kita lihat kerajaan Myanmar dia sekarang ni dah dah, dah masuk dalam ASEAN bila dia dah masuk dalam ASEAN ni, dia merasakan dia ketinggalan jauh dalam negara-negara ASEAN dari segi demokrasinya, dari segi pembangunan dari segi banyak segi dia tertinggal dan tahun depan Burma ni dia akan menjadi pengerusi ASEAN dia akan jadi chairman of ASEAN countries, jadi nak jadi pengerusi negara ASEAN, macam mana dia nak jadi pengerusi kalau rekod dia buruk rekod hak asasi dia buruk jadi apa yang dia perlu lakukan ialah dia kena ubah rekod hak, -hak asasi dia ni, hak asasi kemanusiaan. Jadi uh, antara yang dia fikirkan ialah dia mesti menyelesaikan masalah Rohingya. Jadi nak selesaikan masalah Rohingya ni antara yang lain ialah dia perlu menyelesaikan masalah hak kerakyatan atau yang dipanggil citizenship of Rohingya ni. Jadi kerajaan Myanmar bercadang untuk macam mana nak menyelesaikan masalah ni. Kan? Jadi dia nak mengatakan me, menghalalkan ataupun me, aa, menyenaraikan ataupun aa, orang kata, untuk aa, mengesahkan kehadiran orang Rohingya ni. Okey, jadi dia akan bercadang untuk mendaftarkan orang Rohingya ni sebagai aa, penduduk tetap Burma. Okey, jadi sekarang ni kita bercakap di wilayah Arakan. Wilayah Arakan ni sekarang ada 4 juta orang. Jadi daripada 4 juta ni 3 juta tu ialah orang-orang Rakhine, 1 juta lebih ialah orang-orang Rohingya. Kalau orang Rohingya ni boleh berdaftar, dia boleh mengundi, dia boleh menjadi apa orang kata pemilih undi nanti, dia boleh mengundi dalam pilihan raya, makanya nanti dia juga boleh bertanding dalam pilihan raya. Dia telah menjadi warga negara yang sah. Ini secara tak langsung akan membenarkan orang Rohingya untuk bertanding, akan ada kerusi dan dia akan duduk dalam kerajaan. Yang ini orang Rakhain takut. Dia takut nanti satu hari sebab dia kata orang Islam kahwin empat dia kata nanti anak dia ramai dan dalam masa 10 tahun 15 tahun dia akan me melebihi jumlah penduduk bangsa Buddha ni dia kata tuduhan ni dia buat masa bila masa datang wakil daripada United Nations datang dia beritahu antara sebab orang Buddha ni marah dengan orang Islam ni orang Rakhine marah dengan orang Rohingya ialah orang Rohingya ni kahwin empat dia kata anak dia ramai maka dia akan menyusahkan kita dan dia akan melebihi bilangan kita dan jadi bila bila kerajaan dah umumkan nak nak daftarkan orang sebagai warga negara, yang paling takut sekali ialah orang Rakhine. Dia takut bila Rohingya boleh mengundi, dia akan terlepas negara ni Jadi sebelum kerajaan Myanmar buat keputusan untuk daftarkan orang Rohingya ni, baiklah kita mulakan sesuatu supaya jadi masalah dan dan Rohingya ni tak dapat didaftarkan. Jadi itulah pada saya titik tolak bagaimana konflik ini bermula dan ketika itu masih lagi masalah dia Rakhine dan Rohingya bangsa ni lagi kan dia masih lagi masalah orang Rakhine takut dengan bilangan orang Rohingya yang bertambah tapi kalau isu ni tak dijadikan besar hanya di peringkat Rakhine dan Rohingya saja jadi uh, dia tak akan menjadi tak tak mendapat sokongan daripada seluruh negara Burma ni kita kena mesti burukkan Rohingya ni betul-betul dan kita mesti pastikan supaya semua orang dalam Myanmar ni tolak orang Rohingya ni jadi macam mana cara dia? Cara dia ialah kita jadikan dia konflik agama. Jadi sekarang ni macam saya sebut tadi mula-mula tadi orang Burma dengan orang Rakhine dia tak dia tak boleh bersatu. Tapi atas nama Buddha dia boleh bersatu. Kan? Jadi cara terbaik untuk untuk jadikan isu ni satu isu yang boleh menyatukan semua orang ialah kita jadikan dia isu agama. Sekarang ni dia tengah menuju nak jadikan dia isu agama antara orang Islam dengan orang Buddha. Okey, kenapa kami di MRA tak tak begitu nak nak uh, menjadikan isu ini sebagai isu agama? Kita tak nak besarkan sebagai isu agama kerana kita melihat masalah yang akan berlaku kepada orang-orang Islam minoriti di tempat lain. Sebagai contoh di Selatan Thai, di Kemboja, di Laos, di Vietnam. Sekarang ni dah ada kesan. Diorang pun dah dapat ancaman, diorang pun dah dapat surat-surat layang. Dah ada penulisan-penulisan dan surat khabar yang menyindir-nyindir orang Islam yang duduk di Negara-negara macam ni Kesan dia dah ada lah sekarang Yang itu kita tak nak Sebab bilangan umat Islam yang berada di negara-negara yang kita panggil Indochina ni Dia hanya dalam 4 ke 5% sahaja Daripada bilangan yang banyak-banyak tu hanya ada 4 ke 5% sahaja Kalau tuan-tuan pergi ke Bangkok Pergi ke Rangoon Kita boleh tengok orang Islam ramai kat situ Masjid ada berbelah-belah masjid Jadi kalau jadi masalah antara orang Buddha dengan orang Islam Habis masjid ni semua nanti Kan Masjid ni akan dimusnahkan, dibakar Orang Islam kena bunuh Bisnes, perniagaan yang dah berkembang semua akan hancur Jadi isu Rohingya dengan rakan ni Kita kena tangani dengan cukup bijak Kita jangan termasuk dalam perangkap dia tu Yang nak menjadikan isu ni sebagai isu agama kan? Dan saya melihat uh, Benda ni kita boleh bahas kan? Dan kita boleh bincangkan nanti lah selepas pada ni Okey ini contoh eh yang uh, mata wang yang ada eh. Bila kita ada mata wang ni maknanya kita ada mata wang tulisan Arab maknanya dia negara tu ada kesultanan dia ada sistem dia ada pemerintah dia memang satu negara yang tersusun dia bukan hanya kampung-kampung kecil saja maknanya orang Rohingya ni memang ada kerajaan dan dia memang mentadbir negara tu dengan baik ini penting yang tadi yang sama juga Okey, kemudian kita kena tahu eh, siapa yang pemain pemain utama sekarang ni yang terlibat ha, termasuklah sami-sami Buddha ha, pun ada peranan dan mula-mula pun ada peranan juga Okey. Kemudian siapakah yang sangat, yang sangat berminat sekarang dengan isu Rohingya ni? Yang sangat berminat sekarang ialah Amerika. Amerika melihat ini adalah satu peluang untuk dia masuk ke rantau ni. Rantau Asia ni. Dulu dia cuba masuk dan dia berjaya, berjaya pecahkan Timur Timur. Sekarang ni dia nak masuk lagi. Jadi kat mana? Okey, dia tengok ni kawasan yang bagus untuk dia masuk. Kan? Kalau Timur Timur tu negara orang Islam, Indonesia. Sekarang ni dia dapat masuk pula negara Buddha. Jadi dia nak cuba kembangkan pengaruh dia. Okey, seterusnya. Okey, jadi apa yang kami lakukan sekarang ialah uh, kita menumpukan bantuan kepada uh, bantuan makanan ya, eh. bantuan makanan, air, uh, pembinaan rumah, shelter kita panggil dan juga bantuan kesihatan. Makanan ini saya nak bagi tahu. -tahu.